KPM. Wah, cantiklah air terjun ni. Sampai juga kita dekat sini. Cantik kan? Jernih airnya. Betul-betul. Tak sabarlah nak mandi. Jom, jom kita terjun. Jom, cepat. Jom, jom. Sudah menonton Club Craft Didik KKD di Didik TV KPM. Saya Nisa K akan menemani murid-murid. Wah, segar rasa badan lepas mandi air terjun tadi. Rasa macam nak bawa balik rumah aja, tapi boleh ke? Kalau nak tahu boleh ke tidak, kita lihat dulu siapa cikgu kita hari ini. Jom kita saksikan. Murid-murid, ini dia cikgu kita hari ini. Kita ada cikgu Ani Suzila. Hai cikgu. Hai, saya cikgu Ani Suzila daripada SK Kayang. Ha, jauh cikgu datang dari Perlis kan cikgu? Betul. Kan? Jom, saya nak tahulah cikgu macam mana saya nak bawa balik air terjun ke rumah saya. Okey, hari ini cikgu nak ajar Nisa dan murid-murid semua membuat diorama. Diorama air terjun. Air terjun. Yeah. Okey, jadi apa bahan-bahan yang kita perlukan cikgu dan juga peralatan? Hari ini kita mestilah gunakan benda yang senang tapi agak membahaya. Oh, apa dia cikgu? Okey, kita akan gunakan pistol pelekat. Pistol pelekat panas. Ya, saya tahu pandai. Cikgu. Cikgu tunjukkan kepada mereka bagaimana rupa pistol pelekat panas. Okey, ini dia. Ya, wah. Panas kan? Tapi ini kena hati-hati. Baik. Okey, berhati-hati. Okey, cikgu letak sini. Kemudian? Selain pada tu kita gunakan gunting. Okey. Dan kita kena ada blok. Blok ini adalah daripada plastik yang terpakai. Kita guna plastik terpakai je, Nisa. Boleh. Okey. Itu saja barang itu ini. Itu saja? Oh, yang berwarna-warni dia pancik guni? Yang ini kita akan buat air. Air dia nanti. Baiklah. Yeah. Kalau nak buat air terjun, kena guna air tak, cikgu? Guna juga. Gunakan. Jadi kita ada air yang telah diletakkan di dalam bekas. Ada pewarna, ada berus. Berus. Yeah. Baiklah. Boleh, cikgu, jelaskan antara langkah-langkah awal untuk kita mulakan menghasilkan diorama air terjun kita, cikgu? Sebelum tu saya nak bagi tahu tentang diorama ni. Diorama ini adalah binaan tiga dimensi. Boleh dilihat pelbagai objek di dalamnya. Ia menggambarkan sesuatu tema. Tema kita hari ini apa dia, cikgu? Temanya kawasan air terjun. Kawasan air terjun. Alam semula jadi. Alam semula jadi. Okey, susah ke nak buat ni, cikgu? Nampak macam sukar je. Sukar, tapi kena ada caranya dan ada tekniknya. Ada tekniknya. Jadi jom kita belajar sama-sama. Jom cikgu, kita mulakan. Apakah langkah pertama? Isi dulu. Okey. Pistol pelekat panas kita. Kena isi dengan dia punya gam. Dengan gam. Dan daripada sini kita akan buat garisan ataupun jalur-jalur. Okey, supaya menampakkan air tu turun. Macam air macam yang tengah terjun ni, cikgu. Baik. Hati-hati ya, Nisa. Baik. Okey, sebab ini juga plastik. Kenapa kita guna? Sebab dia nak bagi nampak dekat belakang nanti. Okey, perlahan-lahan kita tarik. Cikgu guna dekat belakang. Baik. Oh, tarik ke bawah. Tekan tarik ke bawah. Pistol berkat panas tu apabila angkat sikit. Gam sudah panas dan cair. Hati-hati. Murid-murid di rumah. Tarik je macam ni. Mudah kan? Kalau buat di rumah pastikan di bawah pengawasan ibu bapa kan, cikgu kan? Ya, betul. Dalam apa pun aktiviti kita lakukan pastikan mesti berhati-hati. Daripada dia atas ke bawah. Atas ke bawah. Ya. Atas ke bawah. Tarik ke bawah. Berapa banyak kali kita nak buat ni, cikgu? Lagi banyak lagi cantik, Nisa. Kita dapat rasa sekejap lagi jalinan pada permukaan gam ini. Wah, jalinan satu bahasa seni. Baik, okey. Kita nak ajar murid kita bahasa seni. Baik, jadi bila kita nampak macam ni, selalunya kita nampak garisan-garisan halus, garisan tebal. Ya. Saya nampak ada bahagian yang tebal sikit di bahagian atas dan makin halus di bahagian bawahnya. Lepas tu kita biarkan seketika
Kita ada keduanya. Baik, yang kedua. Langkah keduanya untuk membuat air. Membuat air. Cikgu tunjukkan pada murid-murid di rumah macam mana rupa macam air. Macam kualaman pun ada. Yang kita nak capai sebentar nampak lagi. Nampak berkilat. Ya. Dan yang pastinya tidak kotor. Tidak kotor. Macam mana nak lakukan ni, cikgu? Macam mana nak lakukan? Kita cari je plastik yang macam ni. Okey, plastik petak. Okey, plastik petak macam ni. Yang boleh dimasukkan ke dalam ni. Yang ada ruang macam ni, okey? Okey. Jadi Nisa pilih warna air. Warna air saya nak biru muda dan biru gelap sedikit. Boleh cikgu? Ya, boleh. Ini plastik. Mudah saja. Nisa boleh cuba tak? Boleh, saya nak cuba. Masukkan di dalamnya, cikgu. Okey, hati-hati. Hati-hati. Takut nanti tercomot pula. Ya. Baik. Di dalam plastik ni. Sebab apa, Nisa? Diorama ni memerlukan ketelitian. Nampak tu tersasul dah saya. Baik. Saya akan masukkan. Teliti perlahan-lahan. Ya. Boleh? Tapi nak tekan kuat sikit, cikgu. Tekan kuat sikit. Okey. Dah keluar dah. Warna biru muda ini saya. Ini adalah akrilik, ya, Nisa. Cat akrilik, ya, cikgu. Baik. Tahan lama. Mudah tak untuk didapati, cikgu, cat akrilik ni? Mahal tapi amat berpatutan. Sebab boleh pakai sampailah Nisa tua. Tahan lama, ya, cikgu. Tahan lama. Okey, sertakan di bahagian tengah. Okey, cukup tu. Okey. Nak tambah lagi, cikgu? Okey, dah. Dah cukup. Okey, Nisa tarik je ke bawah. Tarik ke bawah. Perlahan-lahan macam ni. Macam tu ya. So dia ada campuran kan, Nisa? Dia ada efek. Ini yang cikgu nak ajar, iaitu penerokaan. Penerokaan. Kita meneroka. Menariknya. Ya. Okey, kita tarik tak lagi. Tak mengotorkan tangan, Nisa. Betul. Dan nampak efek macam berkilau, berkilat. Ya, kan? Macam permukaan air bila kena cahaya matahari. Betul. Kan kita pergi mandi air terjun biasa waktu pagi, tengah hari. Okey, betul, tekan lagi. Ya. Okay, ini kerja mudah lah. Betul. Teknik ini mudah. Kalau kita terus warnakan di permukaan, mungkin agak comot sikit. Kan? Dan mungkin memakan masa. Dan nak bagi dia berkilau macam tu susahlah. Dah siap ke, cikgu? Okey dah ni, dapat tak ni? Jadi, berapa saat je? Senangnya sekejap saja. Terletak je warna di dalam beg plastik terus dapat. Okey. Sampai tersasul dah. Saya dah dapat dah. Okey. Wow, nampak tak efek dia, kesan dia? Menarik. Okey, seterusnya cikgu. Okey, sebelum tu saya nak cerita tentang bahasa seni. Boleh cikgu, tak ada masalah. Kalau kita lihat di sini, Nisa, ada bahasa seni. Cuba tengok karya diorama kita ni. Baik. Kalau tengok kat sini, apa yang penting diorama kita adalah ruang. Ruang. Kalau tengok daripada sini, kita ada tiga ruang. Ya. Iaitu di bahagian belakang, tengah dan hadapan. Yang ini kita panggil dia ruang dalam. Ruang dalam. Selain daripada itu, kita lihat pula dari segi bentuk batu-batuan. Yang ini kita panggil bentuk, kan? Bentuk, ya. Bentuk pun ada pelbagai. Tapi kalau kita tengok kat sini, kebanyakannya bentuk organik. Organik. Maknanya bukan geometri. Organik ni daripada tumbuh-tumbuhan, batu-batuan. Ini semua adalah organik. Organik. Bukan bersegi-segi. Kalau geometri, bersegi-segi. Okay? Baiklah. Selain daripada itu, bila dah kita buat ni, kita nampak bentuknya ada jalinan yang pelbagai. Itu dia antara bahasa seni visual yang kita akan pelajari sepanjang menghasilkan diorama air terjun ini. Kita nak rehat seketika. Janji murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini ke Club Craft Didik, KKD Didik TV KPM. Menonton Club Craft Didik KKD di Didik TV KPM. Kita nak buat diorama air terjun. Sekarang kita nak mulakan. Jom cikgu, langkah pertama. Okey, Nisa, setelah kita memilih tema, okey, kita tengok bahan-bahan yang kita gunakan. Tak semestinya apa yang ada di depan mata. Dia mengikut kreativiti tersendiri. Ini adalah sebahagian daripada contoh kita yang ada. Baik. Cikgu gunakan
Kalau tengok sini adalah sponge. Betul. Sponge dapur kat rumah. Ya. Okey, kita boleh gunting-gunting, potong-potong hingga kita dapat macam inilah. Oh. Okey, basahkan sikit dan keringkan semula. Baik. Okey. Yang ini kita akan buat pokok nanti. Pokok. Okey. Okay. Boleh juga guna dawai-dawai halus. Gitu juga dengan polistrina kita. Polistrina. Contoh. Okey, polistrina kita. Kita akan bentukkan dia nanti. Baik. Sehingga jadi macam ni. Yang ini cikgu buat apa pada polistrina ni cikgu? Ini kita potong-potong sikit supaya dia buat latar belakang. Sebab selepas memilih tema kita kena buat latar belakang. Baik. Okey, ini latar belakang kita. Selain itu kita gunakan gam. Gam. Gam ni khas ni untuk melekatkan objek-objek yang macam inilah. Macam kain-kain macam ni kain-kain daripada macam ni. Daripada span-span macam ni. Ya. Baik. Okey. Kita juga boleh guna clay yang macam ni. Ada yang clay lembut macam ni. Oh, baik. Okey. Okey, selain daripada tu ada hirisan-hirisan halus kayu-kayu macam ni pun kita boleh guna. Baik. Okey. Dan hiasan-hiasan lain. Pokok-pokok plastik. Saya rasa kan cikgu kalau murid-murid pergi ke kedai barangan seni, banyak bahan-bahan yang mereka yang sudah sedia ada dijual untuk membantu mereka menghasilkan diorama. Betul tak cikgu? Betul, betul. Jom cikgu kita nak mulakan. Mula-mula Nisa. Ya. Yang tadi kita dah buat. Baik. Kita buat yang inilah kita buat dulu ya. Baik, macam saya adakan dahululah bekas-bekas kita ni. Macam mana nak ukir gabus ataupun polistrina kita ni? Ya, cikgu boleh tunjukkan. Yang besar lah ya. Boleh, tak ada masalah. Okey, gunakan pisau jangan lupa. Ya. Tapi pisau ni kena hati-hati. Ya. Okey. Apabila bekerja dengan peralatan tajam yang murid-murid perlu berhati-hati. Okey, saya dan di bawah pengawasan. Baik. Jika murid-murid rasa macam tak boleh mungkinnya sendiri, boleh lukis dulu. Tapi kalau cikgu dah pandai dah. Kalau dah mahir macam cikgu, boleh terus potong. Potong kalau murid-murid kita lukis untuk mendapatkan panduan ni cikgu. Ya, betul. Okey, macam ni saja cara memotong dia. Okay. Mudah. Okey, Nisa tak kisah tak walau ada macam tekstur macam ni. Lah, tak, ini adalah kesenian. Kalau kita tengok dekat air terjun pun macam ni je. Mana ada betul-betul licin kan? Betul. Okay. Tekstur ataupun jalinan. Jalinan batu-batu. Kita potong gabus ni supaya senang kita nak dapatkan orang kata apa? Seperti yang betul-betul kita lihat di luar sana lah. Okey, macam itulah contoh dia. Potong macam tu je. Ya. Tak ada tak ada bentuk spesifik ataupun bentuk-bentuk tertentu. Bayangkanlah ini batuan dekat air terjun. So mesti ada lekuk-lekuk. Lekuk tu macam mana air tu keluar nanti. Air terjun kena bayangkan. Okey. Cikgu ada buat yang ini. Okey. Kalau tengok betul-betul ni dah macam batu, betul tak? Ya. Bila dah jadi macam ni, langkah seterusnya. Ya. Apakah cikgu? Kita akan mewarna. Wah, nak warna. Jom cikgu, Nisa saya suka. Mesti suka kan? Betul. Okay, jom. Nisa warnakan batuan ni dan saya warna latar belakang ni. Kalau kat air terjun, saya selalu nampak batuan berwarna kelabu-kelabu, kehitaman macam tu. Okey. Selain itu, Nisa, kita kena lihat kadar banding. Baik. Kadar banding air terjun yang kita buat menggunakan gam lekat panas tadi tu, kita tengok kadar banding. Sesuai tak? Sekarang sesuai. Saya nampak sesuai. Kalau tak sesuai, kita kena potong gabus ni ataupun polistrina ni lebih pendek. Okey, saya tengok kat sini agak sesuai. Jadi, kita dah boleh dah warnakan. Baik. Okey. Susun atur pun kita kena fikir juga kan? Okey, Nisa. Yeah. Pun dah warna kan? Saya nak warnakan, saya nak guna warna apa ya yang ada? Warna, batu. Warna keperangan ada, cikgu? Ya, warna ni. Boleh ya? Macam ini. Okey. Mana saya terus letak ke atas gabun ni? Mudah je kan? Oh, okey. Hati-hati saja. Baik. Cikgu kita buat sikit demi sedikit lah ya. Ya. Tekan. Tekan sikit bagi letak dia keluar. Letak je macam ni. Okey. Mudah. Oh, buka ni cikgu. Baru lagi. Okey. Okay, boleh juga buat campuran warna sebab kalau kita tak mix sekali ni tak campur, kita tak tahu warna ni hasil dia macam mana. Jadi saya gunakan purple dan dan warna perang ataupun warna berus bersaiz sikit. Apa yang perlu saya guna cikgu? Lagi besar lagi cepat mudah cepat siap. Saya gunakan yang besar sedikit lah ya. Okey.
Kemudian? Okey, saya campur tiga warna tau. Wah. Ha, buat campuran warna. Nisa nak cuba ke? Nak, nak juga cikgu warna hijau. Ha, saya bayangkan atas batu tu ada lumut-lumut. Ya, pandai. Letak sikit. Mesti ada koko sikit, warna coklat ni kan. Lepas tu campur dengan ni. Selain pada tu Nisa, kita juga boleh masukkan kita punya clay ataupun tanah liat ni. Tanah liat. Bagi dia nampak lebih menonjol. Oh, baik. Masa ni boleh letakkan tanah liat. Tanah liat. Okay, yang macam ni tu senang lembut. Saya bagi emboss ataupun bagi nampak tinggi. Tinggi sikit. Lagi. Menonjol. Sambil sana kita belajar penurukaan. Dia punya apa tu orang kata jalinan. Jalinan. Okey, sekarang dah nampak kan? Okey, baru kita boleh masukkan warna. Jadi yang ni lebih tinggi ya. Okey. Baik. Boleh, saya boleh. Saya anggarkan penuh lumut maklumlah. Konsep air terjun kan apa sentiasa dihujani air ya, batu-batu tu mungkin banyak lumut. Saya bayangkan batu saya macam itulah berlumut begitu. Okey. Sambil saya siapkan ni, kalau Nisa dah siap, Nisa tolong saya ya. Baik. Saya nak tunjuk macam mana nak buat. Nak buat apa? Nak buat pokok pula. Boleh. Sementara saya siapkan cikgu boleh tunjukkan cara membuat pokok. Ini batang pokok ataupun kita boleh buat pakai dawai lah ya. Baik. Okey, terpulang kepada kreativiti. Okey. Yang ini yang sedia ada ni, kita letakkan gam. Baik. Senang je, okey. Gabus yang kita dah leraikan. Nanti kita akan masuk macam buat ayam tu Nisa, ayam goreng. Okey, macam itulah kita ambil ranting-ranting ni, tercelup kat dalam. Oh, celup. Ya. Letakkan gam, letakkan gam dulu. Okey. Okey, murid-murid di rumah ada yang nak lihat dengan lebih jelas. Ini adalah rupa span yang kita gunakan di rumah. Kita dah lerai-leraikan, hancur-hancurkan. Nanti jadi berketul-ketul macam tu. Okey. Span bunga pun boleh. Okey. Bila saya dah dapat macam ni, dah degar macam ni, barulah kita boleh letak kat dalam. Tengok ni. Okey, jom. Kan, ada kan? Nampak tak murid-murid? Okey, masuk je kat dalam ni. Macam tu je cikgu? Ya, mudahnya. Cantik. Nisa tengok betul-betul cantik kan? Baik. Sementara kita menyiapkan pokok-pokok dengan lebih banyak batuan-batuan untuk melengkapkan air terjun kita sebentar lagi. Jom kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Nisa pun nampak ni. Ada lagi ni. Masih menonton Kelab Craft Didik KKDD. Didik TV KPM. Sekarang saya dah warnakan batuan-batuan kita tu tadi. Ini adalah hasil yang telah disiapkan. Nampak tak? Tangan pun dah comot. Barulah ahli seni sebenar. Yeah. Baik, cikgu. Apa langkah seterusnya, cikgu? Okey. Sekarang kita nak merancang komposisi. Reka letak susun atur. Baik. Macam mana, cikgu? Silakan, cikgu. Okey. Macam mana nak cantumkan yang kita dah warna ni? Ya, gabus yang telah diwarnakan. Lidi. Oh, kita gunakan lidi. Baik. Lidi saja Nisa. Okey. Cikgu tunjukkan. Saya tak tahu nak cucuk kat mana. Kita tengok kadar banding. Tadi kita dah buat macam air terjun kan? Ya, betul. Okay. Saya tak nampak daripada belakang. Okey. Nisa tengok Boleh, boleh. Okey. Saya masukkan lidi ni. Masuk dalam gabus ni. Okey, mudah kan? Sebelah lagi. Okay, sebelah lagi Nisa. Bagi dia seimbang. Ada imbangan simetri kat sini. Baik. Okey. Okey, kita cucuk. Betul tak ni air terjun dia? Macam betul lah. Betul lah tu cikgu. Sebab nanti kita nak masukkan air terjun kan? Ya. Okey. Masukkan dia. Hati-hati teliti macam ni. Okey. Okey, sekarang dah sama kan? Betul tak cikgu? Okey. Sama tak? Saya rasa sama. Okey, air terjunnya. Nisa nak cuba tolong letakkan. Saya nak letak gam. Boleh. Bahagian mana Nisa? Saya rasa tadi di sini. Okey, saya letak gam. Dia jatuh di sini. Baik. Okey. Saya akan pegangkan tak apa, cikgu. Kat sini. Banyak sikit. Nak bagi dia lekat ya, cikgu. Tolak dia masuk ke dalam sikit. Baik.
Okey, dah pun dekat. Okey. Okey, angka seterusnya. Seterusnya. Ha, ini sini saya suka ni. Apa dia? Kita nak buat komposisi lain. Seperti adanya air terjun yang kita gunakan tadi yang Nisa buat yang tadi. Yang telah dihasilkan, betul. Okey, kita letak je kat bawah ni. Dan kita nak tutup balik permukaan tepi dia tu. Macam mana nak tutup tepi tu? Kalau kita letak batu-batu boleh tak, cikgu? Boleh, Nisa. Okey, ini yang telah kita buat sebentar tadi. Batu-batu yang kita hasilkan dari tanah liat. Tanah liat. Okey, begitu juga dengan batu-batuan ni. Nisa boleh letak juga. Kita boleh gunakan batu-batu yang sebenar, cikgu. Okey. Saya nak cantumkan ya. Baik, boleh. Maknanya kita gunakan lidi untuk kita cucuk dan cantumkan. Okey. Saya nak tambah batu di belah dalam sikit. Mungkin di sekitar-sekitar sini. Okey. Letakkan batu-batu. Boleh, cikgu? Ya, cantik. Boleh. Nisa buat. Terima kasih, cikgu. Pokok-pokok ni. Oh, kita ada pokok yang telah kita hasilkan sebentar tadi. Ya. Kita nak tambahkanlah di bagaimana yang sesuai, cikgu. Okey, tengok pokok ni besar kan? Ya, betul. Pokok yang besar lebih dekat dengan kita. Okey, jadi kita kena letak kat bahagian sini. Di bahagian. Kita gunakanlah. Baik. Tanah liat. Tanah liat. Tekan. Tekan je. Baik. Bagi seimbang betul-betul. Ya. Okey. Wah. Okey. Kemudian tambah lagi batu. Saya ada batu yang juga berwarna macam warna. Nisa, kalau gunung dekat kawasan air terjun ni selalunya ada apa lagi kat sini? Pokok-pokok kecil. Pokok-pokok kecil. Dan kalau kawasan rekreasi tu adalah meja-meja dan orang-orang. Bagaimana dengan meja-meja? Saya rasa nak letak ni lah, cikgu. Saya ada kura-kura kecil. Wah, comelnya. Nampak ni. Mungkin dia duduk atas batu lah, duduk atas batu sebab dia tengah berjemur. Okey, macam tu. Dia nak turun mungkin lambat lagi, so saya biarkan kura-kura tu di atas batu. Baik. Bagaimana dengan pokok kecil? Pokok kecil ada dekat dengan berdekatan dengan bahagian air. Okay. Biasa pokoknya lebih kecil. Boleh, cikgu. Saya nak letak dekat-dekat sikit kat bawah ni. Sini. Okey, baik. Bagaimana dengan yang ini? Mungkin berdekatan dengan dengan ni. Air terjun di tepi-tepi ni. Mungkin pokok ni baru nak tumbuh. Okey. Boleh, cikgu? Okey, boleh. Okey. Nampak tak kepelbagaian di sini? Dia ada prinsip rekaan. Saya letakkan sini. Okey. Nak tanggung ke, cikgu? Nisa pernah tengok tak? Orang ataupun pengkarya menjual karya-karya sebegini? Pernah, cikgu. Saya pernah nampak tapi saya rasa macam, wah, sungguh hebat mereka menghasilkan diorama yang begitu teliti tu. Okey. Kita letakkan. Mungkin ini tempat diorang berehat. Mahal, Nisa. Kalau murid-murid boleh buat di rumah, boleh juga kita berniaga secara online. Mungkin kita boleh hasilkan mengikut tempahan ataupun permintaan pelanggan itu sendiri. Kan? Betul, contoh betul. Kalau saya nak kawasan hutan, kawasan laut. Boleh, cikgu? Betul, boleh. Saya nak letakkan orang saya ini berehat di pangki ini, boleh, cikgu? Ada dengan baring di situ. Okey, melihat keadaan bandingnya amat sesuai di situ, kan? Barulah nampak, kan? Okey, saya letak di sini sebab Nisa cakap tadi nak terjun. Baiklah. Okey, nampaknya saya rasa dah siaplah. Kita punya diorama air terjun yang seberingkas dan mudah untuk kita pelajari dan lakukan sendiri di rumah walaupun memerlukan ketelitian, ya, cikgu. Apakah bahasa seni visual yang telah kita pelajari setakat ini? Okey. Kalau kita tengok daripada sini, kita belajar tentang ruang tadi. Ya, ruang. Bagaimana dengan jalinan. Jalinan. Rupa, kan? Ada pula tu prinsip rekaan. Prinsip rekaan. Selain pada tu, saya nak cerita pasal prinsip rekaan pada apa tu air terjun ni. Air terjun kita. Dia ada ritma dan pergerakan. Ritma kenapa pergerakan. Cakap ritma dan pergerakan? Ada aliran air. Betul. Dari yang tadi kita buat daripada atas ke bawah. Turun ke bawah. Kita nak nampak air tu terjun ke bawah. Adakah air terjun ke atas? Itu dalam mimpi mungkin. Baiklah, cikgu, sedikit rumusan terhadap apa yang telah kita sama-sama lakukan hari ini. Okey, murid dah melihat berbagai jenis diorama yang cikgu telah bawa. Betul. Ini adalah contoh. Ini adalah daripada murid-murid cikgu daripada SRK Sri Indra, Medina, Faris, Ilham Faris dan Amanda. Mereka ni semua Adam kat sana. Mereka semua amat berminat dan ada antara karya-karya murid cikgu telah terjual. Wah,
tahniah murid-murid. Boleh jadi sumber pendapatan ya, cikgu. Dapat buat sumber pendapatan dengan karya-karya yang ada pelbagai jenis unsur garisan, jalinan dan rupa ni. Semua ini boleh diketengahkan. Ya, betul tu. Ini adalah diorama air terjun yang telah Nisa lakukan bersama-sama dengan Cikgu Ani Suzila dari SK Kayang Perlis. Dan ini adalah diorama-diorama yang dibawa oleh Cikgu Anis ke Didik TV hasil dari karya anak-anak murid Cikgu. Wah, tahniah murid-murid dan terima kasih murid-murid yang menonton kami di Didik TV KPM di Club Craft Didik. Semoga mendapat input dan juga informasi untuk membantu murid-murid menghasilkan karya seni anda sendiri. Sekali lagi terima kasih Cikgu Ani Suzila bersama-sama dengan Nisa. Terima kasih murid-murid di rumah. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Bye. Bye-bye.